Uh, saya banyak join uh, sukarela kan so, Kadang pasal ada setengah tempat tu usus lembu ke apa dia tak nak So siapa yang nak uruskan sendiri Dengan kepala lembu Usus Tut, lembu tadi? Usus ini, lembu, perut lembu okay. semua So dia tak nak uruskan, siapa okay. nak urus kalah sendiri Dan satu lagi kepala lembu So itu dikira macam mana Tak nak, semua tak nak Maksudnya tak nak tak lah, macam mana nak uruskan Kalau dekat contoh tempat A tu okay. Siapa nak usul lembu, uruskanlah sendiri. Tapi dia tak minta dengan peserta lah. So, termasuk juga dengan kepala lembu lah. Hmm. Ada sebagian tempat nak, ada sebagian tempat tak Dia, uh, daging korban ataupun segala-gala yang berkaitan dengan binatang korban, uh, dia mempunyai tuan dia. Okay. Tuan dia adalah peserta. Tuan dia adalah peserta. So, selagi mana peserta nak, maka dia, dia, dia lebih berhak berbanding orang lain. Contohlah. Kita peserta. Kita kata, ah saya ni, Eko saya nak. Dia cop. Peserta ni tujuh orang. Dia nak Eko. Ataupun dia nak uh, batang pinang. Dia nak rusuk. Contoh. Dia dia booking. Dia nak dia seorang. Tak boleh. Tak boleh. Peserta tak boleh. Tak boleh. Uh, apa kita panggil? Cop. Cop ni apa? Ha, tak boleh tentukan dia nak yang ni. Orang lain tak boleh ambil. Tak boleh. Sebab apa? Sebab binatang itu dikongsi oleh tujuh orang. Bila dikongsi oleh tujuh orang. Setiap tujuh orang mempunyai hak. Pada semua bahagian daripada binatang tersebut. Kalau semua nak ikut. Kita, bahagi, semua nak, ha, kita bagi tujuh. Kalau semua nak. Kita bagi tujuh. Kalau semua nak paru-paru. Paru. Paru, paru, eh, paru. Kita kena bagi. Kalau semua nak hati. Kena bagi. Semua nak jantung. Kena bagi. Timbang lah. Ha, tapi kalau uh, tanah kalau kita ambil lah siapa nak ambil. Jadi ada satu orang je nak tak apalah. Tapi kalau semua nak kena bahagi. Tak boleh cop. Tak ada siapa lebih berhak dia, dia berhak dapat ekor tak ada. Dia kan kongsi. Kongsi semua apa. Kemudian bahagian yang mana peserta tak nak. Maka siapa-siapa uh, boleh ambil. Betul? Siapa-siapa boleh ambil. Orang miskin boleh ambil, orang kaya pun boleh boleh ambil. Uh, dia uh, peserta tak nak ambil kepala. Tak ada siapa yang nak. Sebab malas nak uruskan. Tinggal je macam tu. So pihak masjid kata siapa nak ambil, ambil lah. Biasanya sahabat kita Bangladesh dia suka ambil kepala. Dia ambil lah. Ya. Biar dia ambil. Tak ada masalah. Ha, tak ada siapa-siapa. Tapi kalau ada peserta nak. Semua nak kepala contoh dia. Macam mana nak potong tujuh tu kepala? Macam mana solusi dia? Tak boleh. Memang tak boleh potong sama banyak. Cara dia kepala tu masak. Masak. Buat sup. Ha, makan tujuh orang. Nak gaduh sangat kan? Kepala tu masak, makan tujuh orang. Ha, kuah tu bagi semuanya, banyak. Ha, makan, lebih kurang. Yang terlebih terkurang tu maafkan. Itu cara solusi dia. Ha, kalau ada yang nak bahagian perut, ha, dia ambil lah. Kalau biasanya orang tak ambil. Siapa nak ambil, dia boleh ambil. Bahkan biasanya orang tak ambil. Maka bahagian itu ditanam. Ditanam. Allah Allah. Orang tak ambil kepala sebagian tempat. Kulit selalunya tak ambil. Perut selalunya pun tak ambil kaki mungkin ada sebagai tempat tak ambil sebab tak tahu nak buat apa dengan kulit kan kalau ustaz saya kata dia, dia, dia tengok orang Malaysia kan kulit buang dia kata ini semua membazir dia kata idhaatul mal menyenyakan harta kulit adalah harta kulit lembu adalah harta maksudnya dia boleh dimanfaatkan sebenarnya cuma kita tak reti nak buat apa orang Jawa dia boleh buat makanan apa tu masak lemak kulit tu tapi kalau dah kulit banyak sangat pun dia tak reti juga nak menguruskannya sebab payah ada tempat, macam contoh kalau kita pergi Pakistan, tak ada. Tanam-tanam kulit ni tak ada. Kulit ni semua dimanfaatkan. Ha? Diambil oleh orang-orang miskin, kemudian mereka jual ke kilang-kilang kulit. Dijual. So boleh menjadi sumber penghasilan untuk mereka. Ha, yang boleh jual binatang korban ni adalah orang miskin sahaja. Jadi yang biasanya kat sana, yang akan collect kulit ni adalah pelajar-pelajar pondok. Dia akan collect, atau bawa kenderaan, ambil banyaklah binatang, kemudian mereka kan asnaf fakir kemudian dijual kaki kulit dapatlah juga sebagai sumber pendapatan bagi pondok mereka madrasah mereka wallahu alam